Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah waktu ini kita bersiaran bersama dengan sahabat pendengar menerusi rancangan syariah dan perundangan. InsyaAllah, Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan tetamu kita dah pun bersedia di studio. Kita ada Dr. Profesor Madia, Dr. Syamrahayu Abdul Aziz di Konti Iki. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi terima kasih. hadir untuk bersama-sama dengan rakan pendengar IKIM. Pada hari ini Prof. Uh, Madia Dr. Samrul Hayat Abdul Aziz merupakan pesyarah di Kuliah Undang-Undang Ahmad Ibrahim UIAM. Alhamdulillah terima kasih banyak dan hari ini kita sudah nak menyambung sebenarnya apa yang pernah kita bicarakan sebelum-sebelum ni kan Prof. Berkenaan dengan Uh, pentadbiran Syariah di Malaysia hari tu Kali mm -hmm. ni kita nak fokus mm -hmm. tentang Pentadbiran Mahkamah Syariah di Malaysia Mungkin okay, awal ni kita berikan terlebih dahululah uh, Kau mana letak duduknya Pentadbiran Mahkamah Syariah di Malaysia tu sendiri Silakan Okay bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Untuk rakan pendengar dan rakan penonton yang saya Hormati sekalian ya Terima kasih juga untuk DJ Yati um, Yes minggu lepas Minggu Sesi saya yes. sebelum inilah, bulan lepas ya, yes. Kita bercakap tentang pentadbiran uh, Islam, jadi saya dapat Banyak feedback um, Bahawa mereka agak mean, Para pendengar agak Orang kata apa, mendapat penjelasan lah Tentang uh, agak lebih tahulah tentang pentadbiran Islam di Malaysia tu tapi hmm. ada juga yang meminta untuk saya bercakap tentang mahkamah syariah. Taksamanya persoalan tentang kenapa dibahagikan dua mahkamah syariah dan mahkamah konvensional tu kan. Ah uh, itu itu yang pertamanya yang keduanya kita nak lihat perkembangan semasa lah mahkamah syariah ni kan Sebab okay. ramai orang bercakap tentang perundangan syariah Perlu ditambah baik, terdapat ancaman-ancaman ke atas bidang kuasa mahkamah syariah Beberta Beberapa tahun lepas kita juga mendengar tentang bagaimana cadangan-cadangan um, untuk menambah baik mahkamah syariah. Jadi uh, saya mungkin boleh berkongsi dengan para uh, pendengar dan para penonton sekalian uh, sikit sebanyaklah tentang pentadbiran mahkamah syariah uh, asalnya dan juga a uh, orang kata apa perkembangan semasa lah hmm. tentang mahkamah syariah ni. Hmm. Terima kasih. Sebab, sebab ada kadang-kadang hmm. orang faham kata uh, mahkamah syariah ni dia macam Uh, mengislamisasikan uh, mahkamah sivil yang ada. Jauh hmm. beza sebenarnya. Ya? <laughs> Jadi, kita tak sama sebenarnya. Hmm. So, kalau kita boleh detailkan lagi lah mahkamah syariah ni fungsinya bagaimana sebenarnya. Supaya yeah. kita betul, -betul faham mm kat hmm. mana yang letak di -mm. mahkamah syariah tu. Hmm. So, hmm. Mahkamah syariah ni macam kita tahulah apa bidang kuasa dia adalah di telah uh, dijelaskan di, di, bawah senarai dua atau senarai negeri ya, mm. Uh, terutamanya butiran satu uh, dalam kita panggil apa jadual kesembilan senarai negeri butiran satu. Ha, itu yang ada dalam perlembagaan. Uh, sebab itu kadang-kadang uh, timbul persoalan adakah suatu perkara ini di bawah bidang kuasa mahkamah syariah atau bidang bidang kuasa mahkamah konvensional yang biasa kita rujuk sebagai mahkamah sivil tu kan. Cuma uh, saya fikir mungkinlah persoalan-persoalan yang timbul uh, kenapa jadi begitu kan. Uh, kenapa jadi begitu. Saya nak cinta sikit tentang bagaimana terjadinya dua sistem ni mm -hmm. uh, Kalau dulu kita tahu bahawa Sebelum kedatangan British atau kuasa-kuasa asing lah Macam kuasa asing seperti Portugis, Belanda dan Jepun tu uh -huh. Mereka tak adalah banyak campur tangan dalam uh, Dalam pentadbiran keadilan ni Yang lebih dan memberi apa impak yang besar kepada Pentadbiran undang-undang Islam dan juga kedudukan mahkamah syariah ini ialah British lah kita tahu British ni duduk di tanah Melayu ni lebih kurang 129 tahun oh lama. lama kan jadi dia ada berbagai cara bukan saya nak menyalahkan British saja tapi kita nak lihat nak cari sebab dia kenapa berlaku dua sistem mahkamah tu. Mm. Kalau sebelum uh, kuasa asing ni datang, memangnya kita ada mahkamah syariah mm. atau mahkamah lah dia panggil dia dulu eh. ya. Dari Melaka tu ke? Uh, even sebelum rasa um, pentadbiran Melaka pun ada mahkamah kadhi mm. tapi sebelum kedatangan British pun dah ada lah. Maknanya Melaka memang ada mahkamah lah. Jadi mungkin undang-undang semasa di Melaka tu tentang uh, tentang tu cuma orang yang ken orang kena ialah kanun Melaka. Undang-undang laut Melaka lah kan. Ya. Tapi hal-hal peribadi ni pun ada juga undang-undang dia. Jadi ada mahkamah dia sendiri. Tak mungkinlah negara sebesar Melaka atau empire, bukan negara, ya, eh, empire. Empire. empire sebesar Melaka tu tak ada sistem mahkamah kan ah ha, tapi kalau laut pun ada uh, jadi, apa apa lagi maknanya kan? dia mesti ada sistem mahkamah tu hmm. Jadi sistem mahkamah tu mesti ada undang-undang dia kan jadi dia mesti satu je undang-undang bila kuasa barat datanglah barulah mereka pecahkan. Hmm. Uh, jadi uh, kalau ikutkan dari sejarah tu British telah memperkenalkan uh, enactment mahkamah eh pada tahun 1919. Jadi enactment mahkamah ni meletakkan tentang hierarchy of the courts. Hierarchy maknanya susunan hak mahkamah tu. Hmm. Uh, pada bila kata kita tak bercakap tentang undang-undang eh maknanya British Uh, saya nak jelaskan pada pada pendengar ya undang-undang dengan mahkamah tu sikit berbeza sebab undang-undang itu adalah apa yang dipakai dalam mahkamah hmm. ni kita nak cerita mahkamah tu sendiri hmm. uh, maknanya mahkamah itu adalah tempat Apapun hakim-hakim yang dilantik untuk kita menyelesaikan pertikaian jadi pertikaian itu melibatkan undang-undang uh, hmm, jadi itulah beza undang-undang ah uh, undang-undang kan maknanya mahkamah tu memakai undang-undang tapi sekarang kita nak tengok mahkamah tu sendiri Siapa yang buat mahkamah? Lagi dulu saya pernah saya pernah menulis satu artikel namanya The Malaysian Legal System, The Root, The Influence and The Future. Uh, um, maknanya asal dia. Jadi asal mahkamah dan tulisan saya tu yang diterbitkan pada tahun teringat, 2012 ke dalam kan? Jadi eh uh, saya dapati ada juga tulisan-tulisan orang lain ya. Uh, tapi sebab apa orang kata kajian itu datang daripada uh, saya lah maknanya saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan ni hasil daripada kajian saya tu. Jadi uh, British memperkenalkan enactment mahkamah pada tahun 1919. Dalam enactment ini dia kata susunan mahkamah itu satu je, satu single system. masa tu tak berpecah lagi. Maknanya sistem syariah tu sistem undang-undang syariah tu uh, sistem pentadbiran keadilan atau sistem mahkamah syariah tu sekali dengan uh, sistem mahkamah yang biasa hmm. uh, jadi dia tak nampak tak nampak dua sistem macam yang kita ada sekarang pada tahun 1919 tu british menyatakan tentu, membuat satu enactment undang-undang uh, yang sebelum merdeka kita panggil enactment ya. Kalau undang-undang semasa sebelum merdeka tapi semasa darurat 11, 1948 tu kita panggil ordinan. Dalam uh, enactment 1919 tu dia susun hierarki mahkamah. Hierarki ni maknanya susunan mahkamah. Susunan mahkamah tu mahkamah kadi ni dia berada uh, di dalam satu sistem. Ah, Maksud susunan tu kedudukan dia lah Kedudukan, kedudukan kepentingan dia. ke macam mana? Ah, uh, kedudukan ikut kepentingan lah Maknanya uh. yang atas sekali tu court of, apa, Supreme Court Supreme kan court. Lepas tu Court of Appeal ah, uh, Mahkamah Agung, Mahkamah Paling Tinggi lah maksud dia kan hmm. Lepas tu mahkam, bawah Mahkamah Paling Tinggi tu Mahkamah Rayuan Bawah Mahkamah Rayuan tu ada Mahkamah Um, satu lagi dia panggil court of judges. Maknanya macam kalau sekarang macam high court lah. Mm. Hmm kat situ ada satu lagi court, lepas tu dia ada uh, first class magistrate court. Mungkin okay, dah dah boleh susah. Maknanya mahkamah tinggi, betul bawah tu ada lagi mahkamah. Uh, yang dia lagi. yang paling tinggi nama dia Supreme Court. Yeah. Uh, mahkamah Agung. Bawah Mahkamah Agung adalah Mahkamah Rayuan. Bawah Mahkamah Rayuan dipanggil uh, satu mahkamah lain nama courts of judges mahkamah tinggi. Mm hmm. Ha. Uh. Bawah mahkamah tinggi dia ada mahkamah magistrate kelas pertama First class Bawah first class dia ada magistrate second class Bawah magistrate second class tu dia ada mahkamah kadi hmm. ha, Ni dah letak kedudukan tu. mahkamah ha, syariah kat situ hmm, Betul ha. Lepas tu di bawah mahkamah kadi tu dia ada mahkamah penggulu Maknanya mahkamah penghulu. Maknanya tempat mukim, mukim lah. Penghulu kot. Lah. ya betul. Ha. Macam kes-kes kecil-kecil uh, lah. Kes hmm. ayam. Kes curi ayam. Macam tu lah. Hmm. Uh. Jadi kalau kita nak pergi mahkamah. Kita pergi mahkamah penghulu yang kes kecil lah. Kalau kes besar dia mungkin mula kat mahkamah yang lebih tinggi lah. Sekali susun atur dia. Paling rendah mahkamah penghulu pergi ke mahkamah majlis uh, mahkamah kadhi, lepas tu mahkamah majistret kelas kedua, kelas pertama, mahkamah tinggi dan kemudiannya mahkamah rayuan yang paling tinggi ialah mahkamah aku. Ah hmm. uh, jadi dekat sini maknanya nak cerita masa tu duduk sekali lagi. Maknanya mahkamah syariah tu sama lagi satu susunan lagi dengan mahkamah biasa. Tapi pada tahun 1948, uh, British meluluskan uh, satu ordinan nama dia Courts Ordinance 1948. Ah mm -hmm. uh, Courts Ordinance 1948 ni uh, ialah apa nama British memperkenakan satu ordinan ni memperkenakan satu sistem hierarki mahkamah yang lain. Ah uh, satu sistem hierarki yang lain, maknanya satu susunan mahkamah yang lain. Dia dah buang dah mahkamah kadi tu. Tadi mahkamah kadi ada. Mm. Jadi yang 1948 ni dia tinggalkan susunan yang lama tu susunan yang lain tu. Mahkamah Kadi ni dikeluarkan. dikeluarkan. Hmm. Yang 1948 ni dia tak maksud dia macam ni eh. Dah ada 1919 kan. Hmm. bila uh, buat 1948 dia tak masukkan Mahkamah Kadi tu. Hmm. Uh, dalam satu senarai hierarki. Tapi Mahkamah Penghulu tu ada lagi. Ada lagi ah, Dia cuma Dia keluarkan dia, sahaja Dia keluarkan Dia tak masukkan Bukan dia keluarkan Dia tak masukkan Kesannya tak ialah Mahkamah Kadi ni Bukan dalam Hierarki yang baru ni hmm. ah, Bila tak ada Dalam hierarki yang baru Duduk kat mana Mahkamah, macam ni? Hmm. mahkamah, mahkamah Kadi ni Mahkamah Kadi ni Duduk kat mana Dah tak ada Dalam hierarki yang baru Dia duduk dalam Enigma 1919 tu hmm. Maknanya Dia tinggal seorang hmm. So airlines ah, pun ah, dah, dah dibawa, selain gerak, selain dibawa Ke uh, enactment undang-undang baru uh. Hierarki baru Jadi bila mahkamah tu Terpisah uh -huh. Yang tu mahkamah kadi tu menggunakan 1919-nya enactment jadi mahkamah yang baru ni susun atun guna 9.48. Secara tak langsung, British telah memisahkan mahkamah kadi daripada mahkamah hmm, konvensional, konvensional ni. Dia tak cakap, dia tak cakap dalam ordinance 9.48, dia, dia, dia tak cakap kata ada dua court system ke apa, hmm. dia tak cakap. Jadi enactment tu sendiri telah dengan uh, secara tidak langsung kata ni licik Terpecah ya, ya? Ha, dia, terpecah dia dah memecahkan dua. sebab hmm. dia tak ambil yang kalau dia tak dia bawa sekali Tak bawa sekali hmm. Dia tinggal kat situ Lepas tu Kenapa pula kes-kes uh, yang besar-besar yang melibatkan apa yang panggil jenayah-jenayah besar hmm. contohnya kenapa pergi mahkamah yang baru dah bahar baru ni? Sebab dia kata dalam ordinan 1948 sendiri menyebut bahawa ordinan ni tentang bidang kuasa mahkamah adalah lebih tinggi. Hmm. Uh, jadi secara licik uh, British telah memecah dua kan hmm. Hmm, Sistem Itulah kalau orang kata saya Menyalahkan British ke uh, Tapi dari segi Itulah, ilmu namanya, itu. penjajahan uh, itulah namanya penjajahan Itulah namanya ha. Orang kata penjajahan kan Jadi orang kata macam uh, dia yang menentukan hmm. Apakah sistem mahkamah Dan apa yang perlu ada di mahkamah syariah Dan perlu ada di mahkamah konvensional Yang diperkenalkan tu jadi untuk memastikan hmm. mahkamah kadi tu masih berfungsi Maka kita buat satu mahkamah, mahkamah syariah Macam ha, tu mahkamah syariah. Jadi hmm. nama lama mahkamah syariah ni mahkamah kadi lah mahkamah kadi. Ha, ha, dulu kalau kita tengok amalan dia Dalam mahkamah kadi ni uh, Juris konsult dia panggil Atau mufti lah uh -huh. Mufti ada, peng, ada apapun kata ada peranan sebagai penasihat kepada raja yang mana raja itu adalah rayuan yang tertinggi dalam mahkamah Syariah lah kan hmm. sebelum British datang tu jadi di sini kita nak cerita itu salah silah pemecahan dia hmm. uh, pada tahun 1948 salah silah memecah dua kan sistem mahkamah kita ni hmm. hmm. asasannya dulu tapi asasannya satu sistem dah jadi dua sistem bila kita nak merdeka kita pun ambil modal itu Ah ha, ini satu ha, benda betul. mungkin kita tak nampak pada masa itu orang duk nampak bahawa mahkamah syariah inilah yang boleh membawa undang-undang Islam. Sedangkan undang-undang Islam pada ketika itu difahami sebagai personal law and family law saja. Ya. Hmm. Dan kesalahan-kesalahan berkaitan dengan Jelanya. Islam hmm. saja. Jadi orang masa itu saya tak tahu kenapa Saya juga sedang mengkajilah Kenapa kita Masa-masa tu Tak nampak bahawa Islam itu juga Mempunyai undang-undang Yang sama dengan Yang, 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 yang luruh, ada dekat betul? Uh, Dekat uh, Mahkamah konvensional uh, tu uh -huh. Kenapa tak timbul Perbincangan ini Pada masa itu Saya sedang kaji Sama ada perbincangan itu Timbul atau ada ataupun dokumen itu yang saya tak jumpa hmm. Atau mereka melihat benda ni macam redundant ha, Di mahkamah syariah ada Di mahkamah, mahkamah sivil ada Dan mereka rasa hmm. macam secara keseluruhannya adalah Mahkamah sivil Mahkamah uh, betul mahkamah Jadi dia. Jadi macam kenapa bidang kuasa mahkamah syariah ni terhad Mm -hmm. Contoh dari segi hukuman uh, Hukuman tu jadi terhad kan okay. Kenapa terhad Lepas tu baru-baru ni Dalam satu keputusan kes di Selangor yang di, uh, Kes dari Selangor uh, Nama kes tu Iki Putra kan Jadi mahkamah menatakan bahawa uh, Mahkamah syariah hanya berbidang kuasa Dan perkara-perkara Kecuali yang disebut dalam undang-undang persekutuan uh, Maknanya dia jadi macam terlalu limited tu hmm. uh, kuasa mahkamah syariah tu. Jadi hakim kata dalam kes ni hakim menafsirkan bahawa uh, kalaulah suatu kesalahan itu dah ada dalam undang-undang persekutuan, mahkamah syariah tak boleh buat lagi. Hmm. Uh, ini dan contoh dalam kes nilah uh, liwat dia. Yeah. Hmm. Liwat ni ada dalam mahkamah syariah, hmm. ada, ada, dalam ada dalam mahkamah, mahkamah uh, civil hmm. mahkamah konvensional tu. Bahawa bahawa penal kan Walaupun penal tak guna perkataan lewat Penal menggunakan gross indecency Kelucahan lampau okay. kan. Bila dia guna perkataan itu Tapi action tu sama Maknanya Kesalahan, yang, ke, sama ke, lah. kesalahan yang sama Kesalahan yang sama namanya ha. lain Jadi dia seolah-olah macam dia dah ada Dalam federal law bila dah ada dalam Federal Law obviously mentioned dalam jadual senarai satu senarai 2 butiran 1 tu mahkamah syariah hanya berbidang kuasa ke atas perkara, perkara yang berkaitan dengan personal law and family law of Islam dan kesalahan berkaitan precepts of the religion tetapi tidak termasuk perkara yang dah ada dalam federal law Hmm. kita nak tahu dari segi sejarah kenapa jadi begitu ah ha, tadi tuan-tuan dah jelaskan ha, macam mana susunan mahkamah itu telah mahkamah syariah itu telah terpisah daripada mahkamah umum atau mahkamah konvensional mahkamah yang kita panggil ramai orang panggil mahkamah civil tu civil tu dia masya-Allah tu bagi sebahagian hmm. rasa berdebar dan macam oh hmm. macam itu rupanya kat situ kedudukannya hmm. itu sejarahnya sebenarnya hmm. bagaimana sebenarnya letak duduknya mahkamah qadi dulu sekarang hmm. jadi mahkamah syariah. Jadi hmm. kita akan kongsikan banyak lagi berkenaan dengan hmm. mahkamah uh, syariah di Malaysia. Kita akan kongsikan lepas kita berhenti rehat seketika untuk ada jangka mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami. Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Kita kembali bersiaran bersama dengan sahabat pendengar menerusi rancangan syariah dan perundangan bersama dengan kita yang berbahagia uh, Datuk Profesor Madya Dr. Syamrahyu Abdul Aziz. Perkongsian kita hari ini berkenaan dengan pentadbiran mahkamah syariah di Malaysia bersama dengan Prof. Uh, Datuk Prof. Madya Dr. Syamrahyu Abdul Aziz Pensyarah Kuliah Undang-Undang Ahmad Ibrahim Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Kita sambung lagi tadi Prof. Menarik sebenarnya bila kita cerita tentang letak uh, duduknya Uh, dan juga latar belakang serta bidang kuasa juga lah uh, pentadbiran Mahkamah Syariah di Malaysia ni. Cuma kalau kita nak kongsikan lebih lanjut lagi, ada tak dari sudut hukuman lah kan, ada tak perbezaan ke ataupun perkara-perkara yang menyebabkan kita rasa macam uh, ini adalah peranan Mahkamah Syariah macam mm -hmm. tu. Ya, yeah, kalau kalau okay, saya tak nak jelas secara panjang lah sebab saya rasa isu ni ramai kita dah faham bahawa saya mula dari awal tapi ringkas <laughs> bahawa kita ada dua sistem mahkamah kenapa berlaku dua sistem ah yang tadi Jadi, yang saya cerita tadi sebab British itu. buat oh, nak nak macam tu ya ah lepas tu uh, bila dua sistem maknanya kalau mahkamah syariah tu kita faham adalah mahkamah yang ditubuhkan oleh undang-undang negeri. Inakmen negeri atau uh, perlembagaan negeri. Ini satu isu juga Tapi tak apa yang tu kita bincang lain hmm. ya. Jadi ada dua mahkamah Mahkamah syariah adalah uh, Mahkamah yang dibuat oleh negeri Jadi tanggungjawab dia Responsibility dan Kuasa dia tu, kuasa mahkamah tu Adalah di bawah Tekan Bidang kuasa negeri, negeri lah hmm. Oh, dan persekutuan ni kita tak ada masalah kan Maknanya persekutuan ni uh, Isunya ialah Isu-isu yang besar-besar Dan dibuat oleh pe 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 persekutuan lah Cuma masalah yang kita ada Bukan masalah lah Keadaan cabaran yang kita yang ada cabaran cabaran yang, yang kita ada ni Ialah Walaupun mahkamah syariah itu Adalah mahkamah negeri Tapi ada dua perkara Yang memang terletak hak Kepada persekutuan Mengikut perlembagaan persekutuan kita uh, Walaupun dia hak negeri hmm. Tapi dia ada kepada maknanya, persekutuan. Ah maknanya sebahagian uh, daripada peruntukan itu juga membenarkan, di, membenarkan. persekutuan uh, buat sesuatu atau contoh yang nanti hmm. sebut tadi uh. yang DJ hati sebut tentang hukuman tadi. Hmm. Betul mahkamah syariah yang menjatuhkan hukuman, meletakkan hukuman semua tu kan. Tapi jumlah hukuman, jenis hukuman tu ditetapkan oleh persekutuan. Ah ha, sebab tu kita dok bincang tentang dulu kan RU 355. Yeah. Kenapa perlu pindah RU 355? Maknanya RU 355 dulah. Uh, ah akta 355, akta Mahkamah Syariah bidang kuasa jenayah tu dibuat bila kita nama akta tu maknanya dia adalah undang-undang persekutuan. Yeah. Sebab yeah. apa dia jadi macam tu? Dalam peruntukan perlembagaan persekutuan senarai 2 butiran 1 tu dia kata bidang kuasa Mahkamah Syariah Berkaitan uh, bidang kuasa mahkamah syariah Ditetapkan oleh undang-undang persekutuan uh, Tadi saya kata Tertakluk kepada undang-undang persekutuan tu Dari segi jenayah hmm. Kalau kesalahan-kesalahan tu dah ada Dalam undang-undang persekutuan Tak boleh bagi Dewan Undangan Negeri Buat kesalahan tu bila dewan undangan negeri tak boleh buat kesalahan tu maknanya bidang kuasa mahkamah syariah tak adalah sebab bidang kuasa mahkamah itu datang mahkamah syariah tu datang dari dewan undangan negeri sebab mahkamah syariah itu dewan uh, mahkamah negeri uh -huh. yang dewan undangan dewan undangan negeri yang buat jadi tuan-tuan dan puan-puan ada dua keadaan yang mana mahkamah syariah ini juga adalah tertakluk kepada undang-undang persekutuan ha hmm. jadi kita faham akta pindah uh, apa nama akta Akta bidang kuasa mahkamah syariah Bidang kuasa jenayah mahkamah syariah tu Kena diluluskan oleh parlimen hmm. Orang kata Yelah saya ingat, ingat. Bagi persekutuan kan Maknanya persekutuan yang tetapkan hmm. Apa negeri boleh buat hmm. Dari segi mahkamah syariah Jadi dari segi ni Pentadbiran mahkamah syariah tu Dalam bentuk hukuman lah maknanya hukuman yang boleh ditentukan boleh di boleh dijatuhkan oleh mahkamah syariah tu ada ter tertakluk kepada dewan undang-undang Undang yang dibuat oleh dewan undangan negeri dewan undangan negeri pula tak boleh buat sesuatu yang bercanggah dengan akta yang dibuat oleh parlimen Hmm. Sebab apa? Setiap undang-undang negeri sekiranya bercanggah dengan undang-undang persekutuan maka ia tidak jadi tidak sah. Okay. Itu perkara 77 perlembagaan persekutuan. Tapi yang menarik kat sini saya sedang mencari Ialah apa orang kata kajian ni kalau dekat industri ni penyelidikan kita hmm. ni tak habis-habis. Jadi kita jumpa je masalah dia tu. Jadi itu cukup Tapi saya itu jumpa. diselesaikan lah untuk diselesaikan untuk kan? ha, untuk kita cari jawapan no. jawapan bagaimana? Kadang-kadang kadang bila dapat jawapan kan dapat selesai kan Tak semestinya kita dapat selesai kan Jadi kita tahu punca okay. kan Kita okay. tahu punca dia dan bagaimana kita nak betulkan Betul. Ha itu dia Jadi sekarang nak tahu kenapa sebenarnya Masa kita buat uh, perlembagaan tu 1957 tu Kita buat sedemikian rupa mm Letak -hmm. makan masyarakat pada negeri Tapi hukuman kita kawal mm. Ha, jadi saya tak tahu mungkin pada masa itu Apa Finding yang awal-awal ni lah mm. Saya mencari dalam dokumen Laporan Suruhanjaya Cari laporan kuasa semua Cari dalam sejarah Jadual ke-8 tu Perlembagaan Persekutuan tu Belum jumpa banyak Isu Banyak apa kata Banyak perbahasan lagi tentang bidang kuasa Mahkamah Syariah ni. Hmm. Uh, jadi seolah-olah macam tak bincang dulu. Hmm. Uh, jadi kalau tak bincang kita nak tahu juga kenapa tak bincang kan sebab kita hmm. perlu ada. Kita memang perlu lah maksudnya sebab kita ada ajalah kita ada undang-undang tersebut undang. maksudnya uh -uh. lepas tu kita memang perlu ada dia punya untuk hukuman dan sebagainya uh -uh. di bawah satu perkara. Uh, jadi, jadi kita, kita kena ada jelas sebab jelas. kenapa dia letak macam tu. Hmm. Uh, jelas ya. Eh? Jadi okey saya nak Ulang balik lah Kalau ada yang keliru eh? hmm. Saya nak kata macam ni Mahkamah Syariah Adalah Mahkamah Negeri hmm. Jadi undang-undang yang Ditadbirkan Atau digunakan di Mahkamah Syariah ini Diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri hmm. Cuma ada dua perkara Yang Dewan Undangan Negeri Tak boleh buat Satu uh, Membuat hukuman-hukuman Yang bercanggah Dengan Akta Mahkamah Syariah Bidang kuasa jenayah uh, 1965 tu Hmm, hmm. Jadi persoalan yang di sini, kenapa akta itu perlu dibuat oleh Parlimen? Ha, kalau jawapan mudah orang undang-undang dia jawab sebabnya senarai negeri itu membenarkan Parlimen buat. Tapi hmm. saya sebagai orang akademik nak tanya kenapa dibenarkan Parlimen buat? Ah ha, itu hmm. yang tak tak habis jawapan dia. Hmm. Ha, sedang ya. mencari jawapan. Sedang mencari sedang jawapan. Sedang. Tapi rasionalnya ialah, rasionalnya ialah. Persekutuan yang mengawal undang-undang jenayah dan hukuman tu. Hmm. Ha, maknanya ha, walaupun awak mahkamah macam hmm. persekutuan cakap walaupun awak ada mahkamah awak sendiri, tapi saya yang kawal jenis hukuman tu ha, dan Itu untuk memastikan dia selaras untuk setiap negeri. Mungkin ha, bagus <laughs> <laughs> dia faham dah isu tu. Maknanya ha, saya pun terlintas juga dalam bacaan-bacaan saya untuk cari rasional. Hmm. Rasional tu mungkin lah, cuma Dokumen yang menyatakan menyokong Rasional yeah. saya tadi hmm. tak jumpa ha, itu hmm. je okey uh, satu lagi situasi yang mahkamah syariah ini adalah tertakluk kepada undang-undang persekutuan tu, tu yang saya sebut dalam kes Iki Putra tu Dia kata hal berkaitan dengan kesalahan memang di bawah bidang kuasa kesalahan yang terhadap prinsip ataupun ajaran agama Islam ni memang di bawah bidang kuasa mahkamah syariah hmm. tapi sekiranya Undang-undang itu atau kesalahan itu Dah ada dalam kanun ke Atau mana-mana undang-undang persekutuan uh, Dewan Undangan Negeri Dah tak boleh buat lagi hmm. uh, Dua situasi ni Yang meletakkan kebergantungan Mahkamah Syariah itu Kepada undang-undang federal hmm. uh, Bukan kata ke, uh, kebergantungan Ataupun uh, tertakluklah Kepada undang-undang uh, federal uh, Ini dua perkara lah Nanti hmm. yang mungkin Lepas ni saya nak sebut tentang Perkembangan semasa Dari segi Pentadbiran lah yeah. Kita ada masa kata kata lagi Kita terus sambung Sementara okay. kita masih ada Masa sedikit lagi uh, okay. ni Kalau baki dalam 10 minit macam ni Okay uh. Uh, Kalau Gitu kita tengok Dari segi pentadbiran Pada tahun 1996 uh, Jemaah Menteri Telah meluluskan Satu Ketetapan lah Satu Apa Kepastian untuk untuk memboleh untuk menyusun semula mahkamah syariah ini hmm. untuk menambah baik apa nama pentadbiran mahkamah syariah ini Jadi itu pada 1966 Julai 1966. Dan pada November dua tahun kemudianlah. Pada November uh, 1998 um, ditubuhkan uh, jabatan jabatan kehakiman syariah Ha, jabatan kehakiman syariah Malaysia. Oh mungkin ramai yang uh, ketahulah kewujudan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia ni. Uh, dan di negeri-negeri pula semua dah menubuhkan Jabatan Kehakiman Syariah negeri. Yeah. Jadi apakah tujuan Fungsi, penubuhan yeah. jabatan kehakiman syariah Malaysia ni? Ia yeah, basically dia adalah untuk skim guna sama. Ini penting, guna sama. Skim guna sama. Ah ha, skim guna sama. Guna sama tu maksudnya ah yeah, negeri-negeri akan boleh bertukar pegawai syariah mereka. Oh. Ha, itu satu aspek. Jadi satu lagi maknanya penglibatan pegawai syariah tu. Ada setakat ni lah yang saya uh, difahamkan oleh dalam sebelum ni saya dah buat kajian sikit tanya rakan-rakan hmm. di JKSM. Setakat ni ada tujuh buah negeri yang bersetuju untuk menggunakan skim guna sama ni. Skim guna sama ni maksudnya ada apa penglibatan pegawai syariah penyediaan prasarana maknanya kerajaan persekutuan uh, bagi bajet kepada JKSM dan boleh menubuhkan prasarana prasarana contoh uh, bangunan mahkamah syariah ke dan sebagainya tu uh, boleh dibantu oleh JKSM lah latihan dan penyelidikan perundangan dan pentadbiran mahkamah syariah dan seluruh Malaysia ni. Ah, hmm. uh, maknanya kebaikan uh, untuk perkembangan lah sebenarnya maknanya, mahkamah syariah. Ah, ya. uh, satu macam yang disebut hmm. tadi untuk susun atur pentadbiran mahkamah syariah yang lebih teratur lah. Hmm. Tapi lebih kemas. lebih kemas. Hmm. Lepas tu ah, uh, dia juga ada orang kata apa untuk sumber manusia dia hmm. adalah hmm. penambahbaikan dengan kursus-kursus dan sebagainya. Hmm. Tapi uh, setakat ni tidak semua Negeri, negeri yang idea. menyertai skim guna sama ni. Uh -huh. Saya tak nak komen kenapa hmm. tapi saya cukup cukup untuk saya menyatakan uh, faktanya ialah tidak semua negeri. Negeri yang uh, berada di bawah skim guna sama ni Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Perlis, Wilayah Persekutuan Melaka dan Sabah. Hmm. Hmm, tujuh. Jadi negeri-negeri lain tu mereka hmm. macam Kelantan ke, Terengganu ke, Perak ke, Kedah ke kan. Mereka adalah jabatan kehakiman uh, negeri Masing-masing uh, Tetapi Tapi Tak layak dia untuk guna Sama dia Tidak menggunakan hmm. Skim guna sama hmm. Tapi uh, Mereka tidaklah Apa kata Tidaklah strict sangat Kalau Program-program hmm. Khusus-khusus Yang dianjurkan oleh JKSM ni hmm. Adalah juga Disertai oleh mereka Dari Negeri-negeri hmm. lain Cuma, Yang tidak kelebihan mengambil tu Kalau bersama Dalam dalam guna sama ni Adalah sama-sama Dapat menggunakan uh -huh. Fasiliti uh, Fasiliti uh, tu uh, satu uh, Lepas tu Sungguh manusia Uh, sumber manusia tu uh, Sumber hmm. manusia, facilities dan Apa namanya, uh, prasarana tu kan uh -huh. Maknanya ada bantuan lah Dari hmm. uh, secara Langsung lah, hmm. lepas tu, satu lagi Keakraban lah, hmm. bila dah ada Apa hmm. kan, boleh bertukar Idea semua tu. kan uh, hmm. Kita mungkin pandang uh, Benda tu ada kebaikan lah yeah. Untuk pentadbiran mahkamah syariah tu uh, Mungkin Kebaikan-kebaikan uh, itu Akan memberikan apa-apa perkembangan yang lebih positif Kepada mahkamah lah. syariah tu kan hmm. Tapi uh, mungkin ada Sensitivity-sensitivity tertentu hmm. uh, Kenegrian dalam Hal berkaitan dengan syariah hmm. ni kan hmm. uh, Cuma kita pada sayalah uh, Apabila Kerajaan Persekutuan menubuhkan Jabatan kehakiman syarikat ini untuk mengenola, untuk menyeragamkan, menyeragamkan, untuk menambah baik uh, kecekapan uh, sumber manusia dan sebagainya. Uh, peluang ini harus digarap sebaik mungkin lah. Dan sebabnya kalau kita tengoklah uh, banyak juga dalam perkhidmatan-perkhidmatan lain di negeri-negeri ada perkhidmatan bersama kan? Uh, sebenarnya perkhidmatan bersama tu ada dalam Perlembagaan Persekutuan uh, Kenapa ini tidak kita gembeling pakai baik kan gembeling baik peruntukan itu untuk kemajuan maka masyarakat. Ini pada pandangan saya adalah lebih baiklah untuk semua negeri menggunakan skim guna sama ini, ataupun dalam keadaan-keadaan tertentu boleh menggunakan skim apa yang yang disebut sebagai kaki tangan kerajaan yang boleh secara bersama lah antara negeri dengan persekutuan Jadi um, untuk pengakhir kita pada pagi ni lah hmm. untuk perbincangan ni uh, kita nak ta, nak nak pastikan lah nak pastikan kita mengharapkan lah pada <laughs> pentadbiran mahkamah syariah ini dia menjadi suatu yang kata teratur dan uh, reputasinya sama dari satu negeri ke satu negeri yang lain Dan amalannya sama uh, Kalaupun ada sikit-sikit beza undang-undang Mungkin undang-undang macam nak lebih kurang samalah Kecuali dalam beberapa perkara berkaitan dengan jenayah syariah kan uh, Contohnya kalau kita pergi ke mahkamah satu negeri A ni kita tidak rasa sangat berbeza dengan negeri yang kita pernah Setujuh. pergi sebelum ni. Ha, itu sebabnya hmm. kalau pergi satu berbeza dia sedangkan buat agama, agama yang sama sebab mahkamah ha -ha. syariah ni dia terletak sebab dia Mendukung agama agama, agama yang sama, ha. prinsip, prinsip keadilan yang sama. Ah, ya. Uh, jadi kenapa tak sama kan uh, hmm. Jadi sebenarnya saya ada juga Orang-orang yang bercakap pada saya Macam pengalaman-pengalaman Di negeri-negeri tu Mahkamah-mahkamah tu Dia rasa macam berbeza hmm. uh, Bahagian tu jenis borang pun Dia rasa hmm. lain uh, Dia macam uh. pengisian tu jadi macam Menyusahkan uh, Itulah kita harapkan uh, Ialah harapan tu Dalam uh, setiap masa dan kita juga boleh anggap menyumbang kepada penambahbaikan di dari segi pentadbiran mahkamah syariah lah. Betul. Saya sangat mengharap lah saya saya pun looking forward juga kalau kita betul-betul dapat mewujudkan satu mahkamah syariah yang betul-betul nampak sistematik, nampak teratur, nampak seragam mm. supaya kita boleh menjadi contoh mm. pada negara lain. Mm. Negara lain. Ya kan? betul, mm. itu sebenarnya titik kita yang disebut semasa penubuhan JKSM. Ah supaya sistem mahkamah kita ni Uh, boleh menjadi uh, orang kata apa ya Bukan setakat contoh lah uh, Bukan setakat panduan lah Maknanya dia jadi uh, suatu yang di, diikuti uh, dia oleh negara-negara lain Betul. Betul. Uh, Itu antara perkara yang disebut Semasa Betul. JKSM tu ditubuhkan InsyaAllah insyaAllah <laughs> Yelah orang kata apa JKSM ditubuhkan Dua puluh 1966 dalam 28 tahun hmm. yang lepas hmm. uh, um, kita harapkan uh, apa juga perkara pun saya selalu sebut. 30 tahun is the limit lah, is the limit lah ya. Yeah. Untuk sesuatu uh, untuk jawatan tu matang, betul-betul matang. <laughs> betul lah kan dengan, dengan apa yang ini. Orang diimit. kata lama 30 tahun hmm. tu. Tapi sebenarnya betul. nak membentuk, betul. membentuk betul. sistem tu. Nak bina satu sistem. Hmm. Nak tukar mindset orang. Hmm. Dia suatu benda yang sangat suka. Saya ingat Almarhum, Allah Yarhan, Tun Ahmad Saji kan. Ya. Pernah menyebut pada saya. Pukul paling yang dia... Pengalaman dia lah sebab penglibatan juga dalam penubuhan-penubuhan institusi Islam ni lah kita bercakap ah ha, termasuk Ikim lah Allahyarham Tun yang ingat kan. semasa saya berbuat dan belajarlah pada Allahyarham tu antara benda yang dia nak dia berkata pada saya lah dia kata bila dia membuat institusi-institusi ni menubuhkan institusi-institusi Islam ni perkara yang menjadi cabaran pada dia ialah untuk menukar uh, paradigma pemikiran dan bagi dia 15 tahun hingga 20 tahun itu dia dah bagus kalau kita berubah kalau tidak pun 30 tahun ya tu. Ah jadi tak apalah kata apa Cuma kita sebagai rakyat ni kita nak faham. Kita nak, macam saya, saya cuba Untuk memberi faham kepada para Hadirin, para masyarakat. pendengar semua mm. uh, Tentang sejarahnya, kenapa Ia berlaku dan sikit sebanyak mm -hmm. uh, Tentang kajian semasa uh, Kedudukan semasa, tentang mahkamah syarikat ini mm -hmm. Dan harapan-harapan kita tu harus kita suarakan yeah. Setiap masa, betul. supaya betul. menjadi Sejujur. inspirasi Kepada pihak berkuasa InsyaAllah, lah, insyaAllah sebagai panduan kan Supaya mm. kita dapat membina satu uh, Masyarakat Islam yang betul-betul faham tukara. Keduanya, uh, institusi Islam yang betul-betul dapat disegani oleh semua insyaallah. Dan alhamdulillah terima kasih banyak uh, prof kerana berkongsi daripada terima sejarah terima awalnya alin. sampai sekarang terkini bagaimana kedudukannya 30 tahun saya rasa masih muda sebenarnya kalau manusia pun 40 tahun betul-betul dapat personaliti manusia tersendiri kan masyaallah. Tapi apa pun kita doakan hmm. semoga uh, apa untuk pentadbiran Mahkamah Syariah di Malaysia ini terus kekal maju, semakin maju dan berjaya dan dapat membentuk satu identiti Islam yang terbaik jugalah di mata dunia insyaAllah. Terima kasih InsyaAllah banyak terima Prof terima untuk terima kembali. Sampai bertemu lagi lain masa insyaAllah. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan untuk anda akan mendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami.